Selamat menyertai atau mengikuti dapur masak dan dakwah saya. InsyaAllah pada hari ini ada lagi resepi-resepi istimewa yang akan saya kongsikan. Resepi yang akan saya kongsikan pada hari ini adalah masakan Melayu. Cuma masakan ini makin hari dah makin tak nampak. Makin hari dah semacamnya semakin pupus dah. Nak tahu makanan tu pupus ke tak pupus ke, bila mana kita lihat kalau makanan itu boleh mudah didapati, kalau makanan itu ada dijual di warung-warung, itu petanda makanan tu masih ada lah. Tapi kalau makanan itu dah makin lama dah makin kat warung-warung pun jarang nak nampak, susah nak dapat. Dekat rumah-rumah pun jarang sekali dimasak. Itu petanda masakan tersebut sudah akan ataupun telah pun pupus. Maklumlah kita hidup dalam satu zaman yang moden. Lebih lagi generasi sekarang ini dah tak mahu lagi makan masakan-masakan orang lama. Jadi itu yang menyebabkan antara faktor yang menyebabkan makanan-makanan orang tua-tua kita dahulu semakin hari semakin menggila. Jadi masakan yang akan saya share sebenarnya merupakan masakan yang orang tua-tua tahu, iaitu ikan masak sup. Kalau bahasa hari ini kita lebih kenal dengan fish soup. Tapi bila mana kita cakap fish soup, orang akan tergambar fish soup yang ada dekat ini tempat-tempat makan, kafe-kafe ke, fish soup yang dibuat oleh orang-orang Cina yang ada ikan, yang ada campuran-campuran yang lain. Dia bukan tu. Kita bukan nak masak itu. Tapi fish soup yang kita nak masak ni, ataupun sup ikan yang kita nak masak ni, ia adalah sup ikan berempah. Bila mana dikatakan berempah, bukanlah ikan masak kari, tapi ini sup, tapi antara bahan dalam sup tersebut ada sedikit rempah. Dan kenapa satu masa dahulu masakan ini sangat popular, sedap, memang dia sedap. Dan kenapa pula berempah? Apa sebabnya nak masuk rempah? Kita pun tahu ikan ni, tak semua ikan tu boleh kita gunakan masak sup. Ada ikan yang sangat hanyir, sangat hamis. Lagi-lagi lah kalau ikan yang macam tu, generasi anak-anak kita sekarang tak nak makan. Jadi untuk masak sup ikan ni, tak semua ikan boleh. Jadi ikan kecil-kecil, ikan selah kuning ke ikan kembung ke, tak begitu sesuai. Ikan yang boleh kita gunakan untuk masak sup yang betul-betul bagus dan tak terasa hanyirnya, tak terasa hamisnya, yang pertama ikan kurau. Ikan kurau. Yang kedua ikan merah pun bagus juga. Kenapa ikan kurau dan ikan merah? Kalau ikan-ikan yang lain, dia bila mana terlalu kita masak sangat, dia mudah hancur. Kalau kita lagi budak-budak, dia lagi hancur sampai ikannya pun tak nampak lah. Jadi ikan kurau bagusnya, dia tak dikatakan terlalu keras ke apa, dia just nice, tak terlalu lembut sampai menghancurkan, dan tak terlalu pula keras. Dan insyaAllah kalau anda yang masakkan
sup ikan berempah ini pada ahli keluarga, pada anak-anak kita macam saya. Anak-anak saya pun macam-macam apa, macam anak awak semua. Orang apa generasi sekarang itu tak makan, ini tak makan, sayur tak makan, macam-macam tak makan. Jadi bila mana saya masakkan sup ikan, mereka makan. Surprisingly mereka makan. Itu yang buat saya selalu terdorong macam mana saya katakan. Tak ada satu nikmat bagi seorang tukang masak, bagi seorang ibu yang memasak atau ayah yang memasak atau siapa saja yang masak dalam rumah tangga atau keluarga, bila mana ahli keluarga merasa seronok makan masakan kita. Jadi insya-Allah mari kita lihat bahan-bahan untuk kita memasak sup ikan berempah. Dia merupakan satu masakan yang mudah, yang tidak susah, yang tidak sulit, dan lebih kurang 10-15 minutes. Kalau kita dah siap semua bahan-bahan dia, 10-15 minutes dah siap dah. Mari kita lihat bahan-bahannya. Baik, insyaAllah ini bahan-bahan dia. Yang pertama sekali, ikan kurang. Saya beli tadi lebih kurang yang filet, yang filet dekat supermarket. Lebih kurang ini 700-800 gram gitu, ya. Lebih kurang harga semua ni adalah 8 atau 9 dolar. Dan kemudian antara bahan yang penting juga untuk sup ikan kita ni adalah kentang. Ya kan? Kentang ni akan membantu untuk sedikit memekatkan kita punya sup ni. Dan kemudian bahan-bahan tulisannya, yang pertama sekali 1 biji bawang besar yang telah dihiris, dan 1 biji bawang besar yang telah kita hiris. Dan kemudian kita memerlukan bawang putih dan juga halia. Peranan halia ni adalah untuk menghilangkan rasa hanyir ikan. Jadi sebab itu kita perlu menggunakan halia yang mana saya dah beli halia ginger garlic paste yang sudah siap. Kita ambil 1 sudu, makan ini. Dan kemudian kita memerlukan ini apa orang namakan sebagai rempah 5 sekawan ni, ya. Lebih kurang 2 paket. Kita perlukan juga sup bonjut. Sup bonjut ini kalau kita jumpa dengan orang bodoh, dia ingat ini merupakan benda yang kita nak bagi santau orang. Sebab dia berbungkus macam ni lah. Kerana dalamnya terisi segala rempah-rempah ratus untuk sup. Dan kita perlukan sedikit rempah sup. Ini yang dikatakan menjadikan dia sup ikan berrempah. Kita perlukan rempah sup lebih kurang 1 sudu makan nanti. Dan itu tertakluk kepada kita punya berapa banyak air lah. Dan jangan banyak, nanti jadi banyak, jadi macam kari. Dan kemudian daun ketumbar. Ini juga berperanan untuk menyedapkan, menghilangkan bauan ikan pada sup kita dan menyelerakan. Okay? Dan selain daripada bahan-bahan yang lain, bahan-bahan perasa seperti garam dan juga lada hitam. Kita letak sedikit lada hitam. Begitu bahan-bahan untuk kita masak sup ikan berrempah kita. Baik, insyaAllah mari saya tunjukkan cara-cara kita memasak sup ikan berrempah kita. Baik, insyaAllah, bismillahirrahmanirrahim. Kita nak tunjukkan cara-cara kita menumis sup ikan berrempah kita. Dan pertama sekali kita panaskan kuali kita. Bila mana kuali dah panas, kita masukkan minyak lebih kurang suku cawan. Bila mana minyak dah panas, kita masukkan dulu kita punya
rempah 5 sekawan ni. Ini untuk naikkan lagi rasa sup kita. Ia akan menyebabkan perbezaan antara sup yang lain, sup orang Mak Salleh, sup Cina, dan apa juga sup-sup yang sewaktu dengan dia agak berbeza. Dia agak berbeza. Bila mana minyak sudah panas, kita masukkan bawang kita. Dia hampir sama macam nak masak kari. Hampir sama. Okey. Kita baiklah, sambil kita tunggu-tunggu ni, inginlah saya gunakan kesempatan ini pula untuk menyampaikan sedikit sepatah dua nasihat. Nasihat yang ingin saya sampaikan ini adalah tentang bersyukur. Semua orang tahu bersyukur, yang cuma tahu sebutan bersyukur lah. Tapi manusia ni sebenarnya tak ramai manusia yang bersyukur. Seperti mana yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran, tak banyak manusia itu nak bersyukur dan tahu bersyukur. Sebenarnya bersyukur ini akan menentukan keadaan hidup kita. Sama ada hidup kita secara sendirian ataupun hidup kita secara berkeluarga. Ia akan ditentukan dengan apa? Dengan bersyukur. Benar. Seperti mana Allah SWT menjanjikan di dalam kitabnya Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Yang bererti apabila kamu bersyukur, kami akan tambah lagi. Tambah apa? Tambah nikmatnya, tambah rahmatnya, tambah segala kebaikan-kebaikan untuk kita. Allah akan tambah lagi. Tapi bila mana kita kufur di sini maksudnya kita tak bersyukur, kita lebih banyak mengeluh, tak bersyukur, Allah ancam, sesungguhnya azabku yang akan dikenakan, yang berupa kesulitan hidup, kesusahan hidup, penderitaan, itu semua adalah sangat dahsyat bila mana kita tidak bersyukur. Jadi jadikanlah keluarga kita ni keluarga yang dinamakan sebagai abdan syakura, hamba-hamba Allah yang bersyukur. Jadi bila dalam keluarga kita sentiasa bersyukur, Allah akan tambah lagi rahmatnya, nikmatnya ke atas keluarga kita. So bersyukur boleh dilakukan dengan banyak cara. Sebelum saya cakap ni, saya nak masukkan air dulu agar bawang goreng kita ni tidak alright. Masya Allah, dia rahmat begitu okay. Jadi bila mana orang yang bersyukur ni, dia orang yang banyak bersyukur dia kurang mengeluh. Orang yang banyak mengeluh dia kurang bersyukur. Okay. Jadi bersyukur boleh dilakukan dengan banyak cara. Dengan kita ucapkan Alhamdulillah. Very simple. Dalam masa 2 saat saja untuk kita bersyukur. Alhamdulillah. 2-3 saat. Dah. Kita dah dikatakan sebagai abdan syakura, hamba Allah yang bersyukur. Selain daripada itu, bersyukur boleh dengan cara kita melakukan ibadah, solat. Solat memang salah satu cara-cara bersyukur yang paling top lah, yang paling tinggi darjatnya, iaitu dengan kita bersolat, memperbanyakkan solat. Bila mana air kita ni yang sudah agak mendidih, kita nak masukkan kentang kita dulu.
masukkan kentang kita dulu agar kentang kita ini direbus empuk. Saya nak masuk sedikit air lagi. Okey, lepas tu kita boleh tutup. Tunggu sampai lebih kurang 10-15 minit atau 10 minit dan sampai kentang kita empuk. Sambil-sambil seperti yang dikatakan tadi, dan untuk bersyukur kepada Allah ni, Allah suka hamba dia yang bersyukur. Sebab tu salah satu daripada nama-nama Allah adalah Asy-Syakur, yang bermakna appreciative. Allah appreciate, dan Allah merupakan Tuhan yang appreciate akan apa saja yang dilakukan oleh hamba-Nya. Kalau hamba-Nya sendiri pun bersifat appreciate juga, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu bersyukur boleh dilakukan dengan lisan, ucapan alhamdulillah. Bersyukur boleh kita lakukan dengan perbuatan. Salah satunya dengan kita kita melakukan solat pun dinamakan sebagai orang yang bersyukur. Dengan kita melakukan ini berinfak, berderma pun juga dinamakan sebagai orang bersyukur. Dan salah satu perkara yang boleh membatalkan sifat kesyukuran kita adalah pembaziran. Kita tahu semua rezeki yang kita peroleh adalah kurniaan Allah. Allah yang beri kepada kita, dan Dia nak kita bersyukur kepada Dia. Dan jangan sampai kita kufur. Okay? So salah satu perbuatan yang bertentangan dengan sifat kesyukuran adalah pembaziran. So bila mana Allah berikan kita rezeki, kita ada makan, kan? Lepas tu makanan kita buang-buang. Seperti mana yang kita lihat pada hari ini, kita makan sikit, kita buangnya banyak. Itu semua boleh menyebabkan, sudah tentulah Allah tak akan rasa suka, Allah akan jadi murka. Dan bila mana Allah murka, kita khawatirkan Dia kasih kita rezeki, lepas tu kita buang-buang, kita tak appreciate, dan kita tak bersyukur dengan rezeki yang Allah kurniakan. Sedangkan ada orang-orang lain yang kita tahu seperti mana keadaan sekarang ini di Palestin, di Gaza, yang mana makanan sangat terhad. Berhari-hari, berminggu-minggu mereka tak menjamah makan. Yang kita pula yang dapat rezeki, kita boleh ikut suka hati kita main buang-buang. Jadi ingat, jangan sampai Allah beri kita rezeki, kita tidak bersyukur, kita tidak appreciate, dan sebaliknya kita membazir dengan kita membuang. Jangan kita tahu, dan pembazirannya apa? Pembaziran itu apa? Sebelum kita nak jawab, Allah SWT telah menerangkan dalam Al-Quran, innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin. Sesungguhnya orang-orang yang membazir ni, mereka adalah saudara syaitan. So, kalau kita happy nak jadi saudara syaitan, teruskanlah dengan pembaziran. Tapi kalau kita rasa kita nak jadi hamba Allah yang bersyukur, yang sentiasa dengan kesyukuran itu, Allah SWT akan menambah lagi kurnianya, rezekinya, rahmatnya. Maka kita naklah bersyukur dengan lisan, bersyukur dengan ibadah, bersyukur dengan kita tunjukkan dengan derma, dan bersyukur dengan kita tidak membazir. Okey? Kita tunggu sampai kentang kita ini empuk, baru kita boleh masukkan bahan-bahan yang lain. Dan lepas tu masakan kita pun sudah sedia. Baik, insya-Allah rasa-rasa kentang kita pun sudah agak empuk. Dengan itu kita boleh masukkan bahan-bahan kita yang lain. Apa yang akan kita masukkan? Pertama sekali kita akan masukkan kita punya ginger garlic paste, iaitu bawang putih dan juga halia, yang kita beli sajalah. Kalau tak nak beli, kita boleh tumbuk ataupun blend sendiri.
Kalau saya untuk masak kari selalu saya suka pakai yang dah siap. Okey. Kemudian kita masukkan sedikit. Namun sebelum tu bagi bawang putih dengan halia untuk masakan yang berkuah. Itu kita tak perlu masuk semasa kita menumis. Dan kita boleh masuk at any time. Melainkan kalau kita masak masakan yang tak berkuah, dan pada ketika itu halia kita, bawang putih kita perlu kita tumis sama, kita perlu tumis. Kemudian kita masukkan sedikit lada hitam. Selanjutnya ini dia lah yang menyebabkan sup kita dari sup berempah. Bukan macam sup yang biasa, tapi jangan terlalu banyak. Jangan letak banyak. Lebih kurang 3 suku atau kurang lagi ataupun 3 suku sudu makan. Okay. Kemudian sesudah itu boleh letakkan kita serbuk perisa kita, kemudian garam. Saya letakkan lebih kurang 2 sudu teh garam. Nanti kita boleh rasa, tengok garam cukup ke tidak apa. Kita boleh rasa. Kemudian kita masukkan daun ketumbar kita. Ini awak tak akan jumpa sup yang lain, sup Cina ke sup orang putih ke, yang ada daun ketumbar. Selalunya yang letak daun sup mereka letak daun sup dan parsley. Ini kita letakkan daun ketumbar. Kemudian baru untuk kita naikkan lagi dan sedapkan lagi. Ini dia yang dinamakan sup bonjol. Ini yang dinamakan sup bonjol. Kalau orang tak faham, orang yang saya katakan orang yang bodoh, ingat masakan yang kita masak ni ada bahan santau. Padahal ini sup bonjol dan rempah-rempah sup. Dah sesudah itu barulah kita masukkan ikan kita. Baru kita masukkan ikan kita. Masya-Allah. Okey. Kita akan lihat nanti macam mana keadaan. Kita tutup sekejap, tutup sebentar, lebih kurang 1-2 minit untuk ikan kita tu tadi betul-betul masak. Dari samping itu sekali lagi ingin saya ingatkan nasihat hari ini daripada dapur masak dan dakwah saya, iaitu tentang bersyukur. Percayalah, sebagai orang beriman kita mesti nak percaya apa? Bahawa hidup kita ni ditentukan sama ada kita bersyukur ataupun tidak. Kalau kita nak hidup senang, mudah, apa kita buat semua mudah, banyak bersyukur. Setiap kali selepas kita buat sesuatu, kita bersyukur. Setiap kali kita mendapatkan sesuatu, kita bersyukur. Kalau banyak benda yang kita buat seharian, nanti banyaklah syukur yang kita lakukan. Tapi kalau kita tak bersyukur, iaitu yang Allah ancam kita. Hidup kita akan susah, hidup kita akan menderita. Dan dia bukan saja dekat akhirat, bahkan di dunia juga kita akan berdepan dengan berbagai macam kesulitan. Sup kita ni, Masya Allah, Masya Allah, inilah dia.
Tengok ni, nampak ni. Oh, so ini yang saya kata tadi, ikan kurau ni kita masak macam mana pun dia tak akan hancur. Dia tak macam isi ikan yang lain. Isi ikan yang lain kalau kita masak dia akan hancur. Okay. Of course, setiap kali masak mesti nak rasa. Meskipun hari ini saya berpuasa. Okay. Okay, saya rasa sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Panas ni. Saya nak kena buang balik sebab saya hari ini berpuasa. Walaupun saya berpuasa, itu tidak menghalang saya daripada merasa setiap masakan yang saya masak. Saya tak nak puasa dijadikan sebagai alasan lepas tu masak tawar lah, masak tak sedap lah, masam lah. Ya? Jadi insyaAllah inilah masakan sup kita pada hari ini. Alhamdulillah, sekian saja. Sehingga kita bertemu lagi dalam rancangan dan perkongsian yang lain. Seperti biasa, jika anda dapati perkongsian pada hari ini sama ada dari segi santapan jasmaninya, masakan kita sup ikan berempang, atau dari segi santapan rohaninya dalam isu kepentingan kita bersyukur. Kalau kita rasa ini merupakan satu perkongsian yang baik, sila sharekan kepada yang lain agar lebih ramai lagi orang dapat manfaat. Saya buatkan konten masakan, konten nasihat agama. Jadi kalau anda boleh buat konten, baiklah juga. Kalau tak boleh buat konten, anda nak mendapatkan ganjaran pahala, tinggal sharekan saja, tekan butang share saja. Dan kalau nak lagi rancangan-rancangan yang lain, insyaAllah tekan subscribe, join YouTube channel saya. Setiap kali kalau saya ada masakan, ada perkongsian, anda akan mendapatkan notification dan juga agar kita dengar. Itu saja insyaAllah. Terima kasih sekali kerana mengikuti rancangan Dapur Masak dan Dakwah saya. Sehingga kita bertemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.